كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. Ada di Masjid Negeri Masjid Abidin Kuala Terengganu. Siapa karya sini ataupun siapa yang rajin mari sini boleh kami amba, dan juga siapa yang kenal saudara mara, keluarga ataupun sayang sahabat hak duduk kawasan sini, kerja kawasan sini, boleh tag dia orang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawqun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazun أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجر جار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين صدق الله العظيم. Terima kasih banyak yang sahabat Syami. Syami doakan semoga Allah Taala mewahkan rezeki kita semua dan makbulkan segala doa-doa dan hajat-hajat kita semua, insyaallah. Amin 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 ya rabbal alamin. Jangan lupa jaga solat, jaga al-Quran, jaga selawat dan juga jaga hati. No. Acu telah komen, masjid mana pula saya nak gipah ni? Siapa yang nak infak atau sedekah boleh scan QR code.